untuk tutorial 2 kali ini, masih lagi dalam topik linear function and graph. Untuk kali ini saya akan membincangkan soalan intersection point ataupun titik persilangan menggunakan kaedah penggantian ataupun substitution method. So kita ada soalan di sini, find the intersection point of 4x plus 5y equals to 13 and x plus 3y equals to 5. Untuk soalan ini, saya decide nak jadikan X sebagai tajuk sebab X ini perkalinya 1. Jadi kita ada di sini, first equation, we have second equation. For second equation, oleh kerana X ini perkalinya 1, jadi saya pindahkan 3y ini ke kanan. So, ia akan menghasilkan X equal to, daripada positif dia menjadi negatif, 3y. 5 ini kekal positif. Jadi ini adalah persamaan yang ketiga. Dan saya nak selesaikan persamaan 3 dan 1. Membawa maksud saya nak persamaan 3 ke dalam persamaan 1. Jadi saya salin balik persamaan 1. 4x plus 5y equals to 13. Now saya nak gantikan X dalam persamaan 1 dengan X di dalam persamaan 3. Jadi apa yang kita ada di sini adalah 4. Apa dia X dalam persamaan 1? Negatif 3y tambah 5. Tambah dengan 5y sama dengan 13. Then extend the equation. Kita kembangkan. So, apa yang kita dapat di sini adalah 4. Dan awak darabkan dengan negatif 3y tambah 4. Awak darabkan dengan 5. Dan dia tambah dengan 5y sama dengan 13. So, apa yang kita dapat di sini adalah negatif 12y plus 20 plus 5y equals to 13. Sampai di sini, saya nak kekalkan y di bahagian kiri. Dan saya nak pindahkan nombor ke bahagian kanan. Jadi apa yang kita dapat di sini adalah negatif 12y tambah dengan 5y sama dengan 13. 20 daripada positif dia menjadi negatif. So, negatif 12y tambah 5y dapat negatif 7y. 13 minus 20 is negatif 7. So, kita nak pindahkan perkali bagi y. So, once kita pindahkan perkali, dia akan jadi hasil bahagi. So, dapat di sini y equals to negatif 7 divide by negatif 7. So, y equals to 1. Dah dapat y sama dengan 1 ini, dan kita gantikan, let y equals to 1 into, terpulang kepada awak sama ada awak nak masuk dalam persamaan 1, 2 ataupun 3. Saya masukkan dalam persamaan 3. Dan apa yang kita ada? Kita ada x equals to negatif 3y plus 5. Now, kita gantikan y sama dengan 1 ke dalam persamaan 3 ini. So, kita dapat di sini x equals to negatif 3 times 1 plus 5. Therefore, x equals to 2. Jangan lupa jawapan akhir tulis balik dalam bentuk koordinat. So, kita dapat 2, 1.